dia mai sampai sini. Lipat tak akan weh, lipat tak akan. Kan dia jalan ni tetek gam. Memang. Dak ada isu. Okey, nak okey. Pun ke kok kum eh. Pun ke tai lang ke. Mai kan. Kalau kok ke ni bohong. Ya dak dan nak sampai sini tawala dah. Oh, tu ni pai nak pai. Okey. Phải thắt phải thắt mùi là mùi lên mùi quá anh mìnhไปดูนะผมเดินขึ้นไปแล้วก็ตัวหยดโทมาเลยนี่ฮัลโหลฮัลโหลตัวชาวเวมาเลยตัวเกมมาเลยตัววอร์มที่จะเล่นตัดไล่ไปงี้ใช่ไหมไล่ไปงั้นได้เป็น